Nina Usai. Nina Usai khususnya kepada Tok Ime. Dengan molek deh. Tok Ime kita ni oleh kerana kok tak payah lagi ni, kita akan berjumpa dengan sambutan Aidil Adha. Aidil Adha artinya raya haji. Ataupun raya gerbah. Raya Aidil Adha ataupun raya gerbah. Nah, ataupun orang kampung panggil raya haji. Jadi bila kita ni nak buat sambutan raya haji, nak minta sekarang. Nak minta sekarang dengan molek khususnya pada Tok Ime. Nah, nak minta suruh Tok Ime semua dalam wilayah jalan kita 528 orang. Ni hak duk dalam senarai mula ni 528 orang ni kita kena raya turut hak cula perakat. Dengan molek eh. Kita kena raya turut cula istihad. Sebab apa? Kerana cula ni dia panggil waliyul amri. Dalam ayat tu atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Hendaklah kamu taat akan Allah dan kamu taat akan Rasul. Ulama tafsir kata siapa tai sebut wa ulil amri minkum buailah fa'atiu. Hairah tu. Tuhan tak kata wa atiu ulil amri. Pasal apa? Ulama tafsir kata kerana taat pada Allah ni, taat pada Rasul adalah mutlak. Mutlak dia panggil. Nah, taat pada Allah, taat pada Rasul, ia panggil ta'atun mutlaqatun. Taat mutlak. Ada pun taat pada ulil amri, hak ni muqayyad. Itu dia. Muqayyad lah ke mana? Dikaitkan selama dia tidak suruh dengan perkara maksiat. Hak tu wajib kita taat dia. Tapi bila dia suruh dengan perkara maksiat, la ta'ata alaikum. Tak boleh kita nak ta'at, tak boleh kita nak patuh dia kalau dia tu suruh dalam perkara maksiat. Nah, maka bila dia suruh kita ni raya sekali berlaku dalam negeri Syia ni, dia suruh rayanya hari senang, misal kita tadi. Dia panggil benda tu maksiat ke tidak maksiat tu? Hak ni dia mau jawab sendiri. Tak sahu yang mau jawab. Deh. Apa boleh dia suruh raya hari itu tu? Kerana ada tempat iktimak dia beri. Dia suruh kita rayanya hari tertentu. Nah, maka kita kena turut dia. Turut dia pada ketika tu tu adalah wajib. Locak tubik keluar daripada perintah dia adalah haram. Hukum dia haram. Dia panggil lawa waliyul amri ni. Nabi sebut dalam catatan hadis, orang ni hendaklah dia tu mati dalam bentuk kemati kelakuan jahiliyah. Aukamaka. Nah, tu dia. Lalu tu, kita nak minta semua. Tu email kita 528 orang. Kalulah demo nak raya tak securuk hak cula istihad. Nak minta demo kena marilah Tok Ime dulu. Sungguh ni. Demo marilah Tok Ime dulu di majlis. Ha tu. Marilah tak apa. Mari jin bailah. Ha majlis majlis anuma wila dah Tok Ime. Ha tak apa demo nak semaya cara demo lah. Tapi kalau demo duduk dalam jawab Tok Ime, demo kena ingat. Nah, nombor satu, demo pakai piyah unai-unai. Ia perobor duduk bawah demo tu. Nah. Ha, tu dia. Yang keduanya, demo pakai piyah hak makmum kapotok demo. Dua-dua tik piyah ni demo kena jaga. Nah. Ha, tu. Kalau itu, kalulah demo kata ai kita nak supaya turun Mekah, tak saya turun cula kita. Nak minta dengan besar hati, marilah Tok Ime dulu. So jadi Tok Ime. Pasal apa? Bila orang hadu demo belik siapa kita. Kenapa apa?
kerana hak pe hak hak pe hak atas tu ia boleh hadu. Kerana orang ni ia panggil dalam istilah dianya kad kuna sombat naikkan penpunam. Ia hadu boleh. Inilah hak sepuh hak hadu buah ni tu dak. Dak gua tak apa sudah lagi. Tak ada pasal-pasal lagu tu dak. Ha, benda tak ada lah hanah ni. Ha tu. Lalu itulah kita ni nak minta lah semua pada tu email. Kalau lah didapati selisih kita ke Mekah raya hari ni, sini raya esok misalnya. Ataupun sini raya dulu, Mekah raya belakang. Kita turut lah peristihara daripada Syekhul Islam. Daripada Samnak Cula kita. Itu dia. Yang kedua pula, semua tu email 2,528 orang sana ni, majlis duk payung dia. Majlis duk payung dia. Ingat tak wani weh. Tekah dia meletak amwa jadi yang dipertua wani. Terimek mengaku wak sirah bai'ahnya. Kami atas nama a'imah masjid seluruh wilayah jalan. Mengaku dan mengikrarkan bahawa kami akan patuh dan taat segala qarar yang telah dikeluar oleh pihak majlis. Surat tu ada murid sifat taruh. Dan kami tak akan kritik majlis kecuali kritik yang akan memberi manfaat kepada majlis semata-mata. Dua kelimah ni ia panggil satu amanah yang wajib terima kena pegang. Kena pegang. Kalau tak pegang, dosalah ia. Kenapa ada tu? Tu dia. Patut ada juga kadang-kadang masa ambo ni tak ada lagi sahabat baru. Ia mai minta masa-masa apa dulu. Babo demo nak sus maya turun muka. Ambo tanya tu demo mana? Orang kampung. Dia jawab tu orang kampung. Kita turun kicik tengok ada ke orang kampung. Ada dia dapat tinya 2-3 ekor gitu je. Hak nak lagu tu. Tapi hak secara umumnya tak mau facing tu. Tu dia panggil bukan dalil, hanya dia panggil dalil. Lagu tu kau jangan. Ni nak minta dengan besar. Kalau nak juga lagu tu, boleh. Tu email kena mari letak jawab tadi. Minta ya ni panas kecek lagu tu. Tu email baru juga atau molek. Pasal apa? Kita nak jadi bersatu. Nak jadi bersatu semua. Tak malu kau orang kita jadi lagu tu. Tak gitu? Siapa nak hidup gue di sana? Buku apa? Buku semaya raya. Buku semaya raya, subhanallah. Lepas tu di sana tu siapa duk cara buku ni? Bukan ulama. Bahasa ni. Tu. Allah, we ada muka tengok, we malu kat orang dah. Sebab itulah apa kata, kalau nak juga pasal itu, letak jawatan tu email. Lah tu email, tak ada apa kita tak cakap apa. Patutlah tu email so lagi. So lagi, bila lah tu email dah, semaya. Tapi so lagi, jangan semaya di masjid. Terdua tu. Sebab apa? Tu email dengan masjid di bawah forobo dia panggil. Forobo, siapa dia buat kata fok. Pasal fok berak tak basuh buat tu. Tak apa lah, fok berak tak basuh pun ikut dia lah. Tapi benda tu, dia panggil boleh kuat kuasa untuk mempertahankan agama Islam. Apa dah tu? Tu dia. Boleh. Tak ada apa. Jangan buat di masjid, pada demo kena lah tu email. Buat lah. Itu sebagai pesan ye kedua munasabah kok. Duk gegek ambo duk Mekah pun dia mau telefon masuk. Apa lah ana ni? Tah mana ni hok ni tok si semaya turuk culah, hok ni nak semaya turuk culah lah ana ni. Kita pun bisa jawab atau hok tok si semaya turuk culah tu tok si belik gila tu email di majlis tu. Gitu apa? Kayak
kecek tu eh dia. Amunglah tolong gi wayak ah. Tu eh tak tahu cai kun dah. Nah. Ha, tu kita buat apa-apa ni jangan we jadi belik belakang hari, jangan we orang kita kecek turun belakang pula. Sebab kita ni besar panjang belakang dah. Tak gitu. Ha, wah, we jadi mudah. Muka kita nak pakai wak amat ibadah kan dah. Ha, gitu.